Okey, selamat datang kembali ke channel saya. Kali ini saya nak buat tutorial macam mana nak pasang game Fortnite di Redmi 7. Ini casing Redmi 7. Kalau nak beli, saya boleh bagi link dia. Redmi 7 3GB dan internal 32GB. Okey, mula-mula sekali apa yang perlu kamu buat? Okey, kita masuk ke About Phone, tapkan klik pada MI version ni sebanyak 7 kali kalau tak silap. Nah, 5 kali. You are now a developer, okay? Kita balik ke setting. Additional setting, kita tadi nak buka developer option ni. Okey, di sini ada ni, may unlock status. Oleh kerana telefon saya ni dah di unlock, jadi saya tak boleh nak buat tutorial macam mana nak unlock dia. Jadi kamu kena cari sendirilah macam mana nak unlock. Mana device ni dah di unlock. Kalau belum di unlock, ada satu menu kat bawah ni. Nak bindingkan account tu ke account Mi kamu ke telefon. Sebelum tu, bila dah di root, kita install custom recovery. Kalau nak lihat macam mana stock recovery, okay, macam mana nak boot ke recovery, tekan butang minus bila kita boot, reboot, okay. Reboot, terus tekan butang minus. Kita masuk ke recovery. Untuk meng-unlock kamu punya bootloader, kamu perlu ada PC ataupun laptop. Itu kemestian. Oh, sekarang kita masuk ke password, minta maaf ya. Kita tekan butang power lagi sekali dan tekan butang plus, butang menaikkan suara. Okey, terus tekan butang ni. Tadi kita masuk ke fast boot, sekarang kita masuk ke recovery. Ini adalah stock recovery MIUI. Kita reboot. Masa untuk meng-unlock bootloader mana-mana telefon Xiaomi memakan masa lebih kurang 14 hari daripada kamu mula sampai dia beri kebenaran untuk meng-unlock bootloader tu.
Okay, sekarang kita nak install custom recovery. Nanti segala file saya akan bagi linknya di bawah. ADB folder sekali dengan ADB. Okay, sekarang kita boot ke fastboot mode. Tekan butang minus. Okay, kita reboot. Ataupun dalam power off, kamu on, terus tekan butang minus. Kita masuk ke fastboot mode. Tadi saya dah tunjuk stock recovery Xiaomi. Yang mana stock recovery ni tak boleh install mana-mana OS ataupun app ke. Okay, kita nak root pun tak boleh guna stock recovery. Mesti guna custom recovery, iaitu TWRP. Sekarang kita masuk ke fastboot. Jadi ini USB, kabel USB dah connect ke PC. Jadi apa yang perlu ada pada PC kamu? Yang pertama driver, itu semestinya ada. Harap boleh nampak ya. Device manager masuk di port ni ya, saya zoom dulu ya. Communication port belum ada. Bila saya sambung, ke Redmi 7 ni sepatutnya ada di sini. Di mana ada ya? Kita boleh lupakan yang ini. Sebab saya dah ada driver. Okey. Kecil balik. Okay, saya letak di sini. Untuk kita debug. Dalam ni semua dah ada dia punya driver file dia. Saya dah letak sekali 1, 2, 3, 4 ni. Termasuk recovery, nanti saya bagi link dia, saya upload. Okay. Klik mana-mana dalam bahagian folder ni. Tekan right click di mouse kamu. Tuh, tak nampak. Okay, klik sekali. Tak boleh nampak lah. Okay, di sini tu. Right click pada mouse. Oh, entah apa. Tekan butang shift di keyboard, butang shift ya, shift, lepas tu tekan butang kanan, right click di mouse, lepas tu open command window. Ini nampak tak? Open command window. Okay, dia keluar dia punya command prompt.
Lepas itu kamu type password slash recovery.img. Oke, nampak ya? Lepas itu enter. Sekarang dia flashing. Oke, dah berjaya. Mana dia? Oke, di sini. Kalau dia tak berjaya, tak ada driver, dia tak akan oke sini. Mungkin dia error. Ini sebahagian daripada dia punya command. Saya dah masukkan dalam satu tag notepad. Kamu boleh copy saja, copy dan paste ke command prompt ni. Lagi senang. Ini semua ada punya flashing image secara individu. Okay, tak apa. Sekarang kita dah install custom recovery. ADB file ni nanti saya akan bagi. Driver kamu kena cari sendiri. Okay, boleh unplug kabel USB tu. Kita boot balik ke recovery dengan menekan butang plus, volume plus dan power button sekali. Butang plus dan butang power. Okey, lepaskan butang power, butang plus jangan dilepas. Bila masuk ke recovery baru kita lepas butang plus tu. Okey, sekarang dah di recovery. Ni recovery ni kena select bahasa dulu sebab dia punya language secara defaultnya adalah bahasa Cina kalau tak silap. Harap-harap dia English. Okey, English tak apa. Ini ialah custom recovery. Sekarang kita nak flash, kita nak root dia Magis. Jangan guna Magis 19.3, kena guna Magis 19.2. kena 19.3 ada masalah dengan GL tool. Okey, tengok dalam saya punya micro SD ada tak file ini. Tak ada. Jadi saya kena guna thumb drive dengan OTG. Dalam ni semua file saya ada. Masukkan OTG. Okay. Install. Select storage USB OTG. Okey, sini semua file saya dah ada. Kita install Magis 19.2 dan flash. Okay, reboot.
Sekarang kita dah install root. Pertama sekali tadi, unlock bootloader. Minta kebenaran daripada Xiaomi. Tutorial dia banyak di web. Boleh kamu cari sendiri. Okay, kita tadi install apa? Root Magis. Okay, sekarang device dah di root. Ini penting, root ni. MCL tool tu. Okay, pergi file explorer saya. File manager. SD card. Oh, tak ada GL tool. Okay, saya copy GL tool dulu. Kalau video ni panjang, saya minta maaf. Saya cuba seringkas-ringkasnya. Kalau boleh. Takut ada yang tak faham pula. GL tool dan link untuk GL tool nanti saya bagi juga. Okey, dah copy tadi. Masuk balik ke folder. Okey, dah ada GL tool. Okey. GL tool kita install dulu. Setting. Bagi kebenaran, allow from this source. Okay, back lagi. Install. Okay, sudah. GL tool sudah install. Okay, kita cari app Fortnite. Guna browser, mana-mana browser pun boleh. Eh, nampak tak? Okay. Tap saja. Fortnite. Cari website ini, Epic Game, www.epicgame.com. Okay, masuk ke sana. Okay, download. Hello. Okay, save. Okay dulu. Download, save. Bila save nanti kamu kena install je. Okay, dah masuk installer sudah. Setting bagi kebenaran browser ni untuk install app tu. Okay, install Fortnite installer. Lepas ni kita download launcher dia pula. GL tu kita belum set lagi. Kamu akan lihat nanti apa akan jadi tanpa GL2, tanpa root. Okey, ya, pokok dia ni Fortnite. Okey, launch dia memang tak support. Kita guna GL2 tu. Device, kita tengok balik. Device not support. Jadi kegunaan GL tool ni dia menukar info graphic card di telefon ni. Mana kita menipu app tu tadi lah. Jadi kita guna GL tool.
GL tool ni kalau nak guna, dia mesti ada root. Sama ada guna super user ataupun Magis. Tapi saya sarankan guna Magis, lebih selamat. Okay, nak install. Tick 3 ni. Install. Grant. Super user request. Lepas ni dia reboot. Dia automatic reboot. Okay. Phone dah reboot. Jadi device not support. Lepas ni kita edit dia punya info di dalam GL tool. Wait. Okay, kita buka balik GL tool tu. Kita cari app Fortnite installer tu. Okay, buka. Tick enable custom. Lepas tu yang lain biarkan. Kalau nak tunjuk FPS di screen boleh juga on screen. Lepas tu use spec GPU info, use spec GPU RAM, advanced RAM spoofing. Ni yang penting, use a template. Template ni yang tukar dia punya grafik. Tengok, kalau Fortnite dia minimum grafik yang dia boleh guna ialah Adreno 530. Itu minimum. Dan Android 8.0. Kita boleh guna yang tertinggi sekali, Adreno 630. Ini daripada SD845. Okey. Kita buka balik Fortnite installer. Dah boleh install tadi, dia tidak support. Sekarang boleh install. Allow. Pak ni download ni. Saya post kejap video dia. Okay, dah habis download. Setting. Kita allow dia lagi. Lagi kebenaran. Dan install. Okey, dah boleh. Kita keluar dari sini. Jadi satu app ni Fortnite, satu app ni GL tool dan Fortnite. Kita buka Fortnite tanpa mengedit GL tool. Saya pasti dia not support. Saya nampak tak? Device not support. Itulah, kita mesti guna GL tool untuk menipu app tu supaya dia mengesan device kita ni. Okey. Tick yang pertama ni. Lepas tu kita tunjuk dia punya FPS di screen. Lepas tu tick 3 ni, 1, 2, 3. Dan guna template Adreno 630, kita bagi yang tertinggi. Ok, cuba balik buka Fortnite. Sekarang sudah boleh. Kita connect dan download. Sementara menunggu download, saya post video, takut panjang sangat. Dah
25 menit. Size dia tak juga besar, 892.86 MB. Oke, support. Kalau masih tak paham, saya tak boleh nak buat apa. Saya dah cuba yang termudah. Pertama, kalau device yang dikunci oleh manufacturer, mana di lock dia. Sebab kenapa dia mengunci dia punya bootloader? Ini untuk security, untuk keselamatan telefon tu. Sekira berlaku kecurian ke ataupun pihak penjual memasukkan app yang tidak berkenaan dengan sistem tu, jadi dia tak boleh masuk. Dia perlu mengunlockkan bootloader tu. Sebab itulah semua phone sekarang di lock bootloader dia, untuk security, untuk keselamatan. Satu contoh, dia masukkan app spyware. Dia boleh mencuri kita punya info, salah satunya password kita. Sekiranya kita masuk ke bank, password bank kita dia boleh ambil. Itu yang bahaya. Tapi kalau dah nak main Fortnite juga, kena apply unlocking. Macam kalau phone lain macam Samsung, Asus, cara dia berlainan. Memasukkan recovery itu pun berlainan juga daripada Xiaomi. Yang ini untuk Xiaomi saja. Siapa-siapa yang ada Xiaomi Redmi 7 boleh ikut tutorial saya. Hampir-hampir habis download. Saya sarankan kamu guna Wi-Fi untuk memuat turun aplikasi ini. Dia bergantung dengan font size file dia. Macam Redmi Note 7, dia 2.6 GB. Jadi Redmi 7 dia kecil sikit, 900 MB, tidak sampai 1 GB. Setengah jam dah video, tak apa. Ini untuk pembelajaran. Saya tak ada edit video ni. Sekarang dia install. Optimize dia punya content. Lepas tu jangan mula dulu.
tengok FPS nya 30 29. Harap-harap kalau dalam permainan nanti dia boleh maintain dalam 25 frame, dah kira okey tu. Tak ada lagging sangat. Okey, saya log in ke account saya Epic Game. Kamu kena ada account sendiri, kamu boleh cipta account. Ya, percuma. Gmail. Okey, password saya tak boleh lihat. Lepas ni kita keluar dari app ni lagi, kita set balik Magis. Kita sembunyikan root daripada app ni. Takut app ni dia bila dia kesan root, dia terus akan reject kita dari server dia. Dia tak macam PUBG. PUBG mana-mana device yang root dia boleh masuk. Sebab tu dia senang dihack game dia. Jadi Fortnite ni susah nak hack game dia. Jadi hacker tak ada main kat sini. Untuk fire action sama select. 18 frame dia. Okey, kita keluar balik app ni. Okey, setting balik di Magis. Ini yang penting. Pergi ke setting ni, Magis hide. Hidekan Fortnite 1, hidekan installer, hidekan GL2. Lepas tu balik ke setting, pergi setting dia. Lepas tu hide Magis Manager. Dia repacking Magis. Okey, Magis sudah disembunyikan. Okey, kita boleh main game. Boleh mula Fortnite di Redmi 7. Bagi orang Malaysia yang belum subscribe channel saya, disilakan subscribe. InsyaAllah kalau saya ada rezeki hujung tahun ni, saya akan bagi sebiji phone. Kemungkinan Redmi 7 ni, yang model ni, kalau ada rezeki lebih lah, saya akan buat undian. Ini untuk orang Malaysia saja. Kalau ada lebih lagi rezeki, saya akan buat untuk yang Malaysia dan Indonesia. Yang terdekat lah, senang hantar. Tambang ke Pota Buang pun murah. Kalau frame full boleh tahan. Ada game turbo tak? Tak ada benda. 5+ frame. Minit. Panjang juga video ni jadi.
masih di bug touchscreen Redmi 7 ini. Okeylah, kita main terus. Hei, apa ni? Gelap. Matching. Matchmaking. Turun dah frame, 7 frame, 2 frame. Sepuluh frame. Wah, ni dah berat ni. Lima belas frame, 20 lah. Sekurang-kurang 20 lebih. Low frame, wah. Kalau macam ni kena overclock dia punya CPU, baru dia kuat sikit. Oh, boleh main, babe. Okey, itu saja videonya. Cukup mudah. Top secret. Frame, 15 frame. Boleh lah. Nanti lain kali kita delete thermal config file dia. Baru lancar sikit dalam 20 lebih FPS kurang-kurang. Kalau 10-15 ni masih lagging lah. Okey, itu saja video saya kali ini. Kita keluar dari itu. Leave match. Ini ROM update yang kedua, OS yang kedua. Sebelum ni dia 1.0.2.1 kalau tak silap. Yang terbaru ni
1 beban 10 beban 3 bukuhan Sakti 10 beban 3 bukuhan 1 sebelum ini 10 beban 2 beban 4 kalau tak silap. Ini yang kedua, update yang kedua. Ada lambat sikit update OS dia. Okey, itu saja. Kalau masih ragu-ragu, turunkan soalan kamu di bawah. Dan segala file yang saya gunakan, saya akan bagi link di bawah. Okey, itu saja daripada saya. Selamat berjumpa lagi di video seterusnya.